Hai semua, hari ini cikgu akan menceritakan satu kisah teladan yang diberi tajuk Burung, Merpati dan Semut. Baiklah, dengar betul-betul ya. Seekor semut yang dahaga menuju ke tebing sungai untuk minum air. Tiba-tiba dia terjatuh ke dalam sungai dan hampir lemas. Burung merpati yang melihat kejadian itu segera menjatuhkan sehelai daun ke dalam sungai. Semut pun panjat ke atasnya dan tiba di tebing sungai dengan selamat. Selang beberapa hari, ada seorang pemburu berdiri di bawah pohon di mana burung merpati tinggal. Dia ingin menangkapnya. Menyedari rancangan pemburu itu, semut segera menggigit kakinya. Mendengarkan jeritan pemburu tersebut, burung merpati segera terbang. Moral daripada kisah ini, kita hendaklah berbuat baik kepada semua orang yang berada di sekeliling kita. Ingat, buat baik akan dibalas baik, buat jahat akan dibalas jahat. Oleh itu, untuk anak-anak sekalian, marilah kita berbuat baik dengan orang lain supaya orang lain dapat merasakan kebahagiaan dan keharmonian dalam kehidupan mereka. Jom buat baik. Assalamualaikum dan salam sejahtera.